Okey. Baik, syabab. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bisabab nahnu ma'indana screen. I hope arju annakum taftahuna al-kitab. Okey, taftahuna al-kitab tahtal mawda' anwa'ul khabar. Tahtal mawda' anwa'ul khabar. Okey, syabab. Bidu nadal kuwak. Okey, tanpa membuang masa ya, syabab ya. Okey. Anwa'ul khabar tanqasim ila salasa aqsam. Okey, anwa'ul khabar tanqasim ila salasa aqsam. Okey. Awalan, okey, mufradun. Awalan, mufrad. Okey, thanian, jumlah. Thalithan, shibhul jumlah. Oh, seronok juga kalau ada white board kat sini, syabain. Okey, la baksa. Awalan, anwa'ul khabar, mufrad. Okey, mufrad. Okey, so open your book, eh. Al-jumlah, Muhammadun ghaibun al-yawma. Muhammadun ghaibun al-yawma. Okey, syabab. Ma makna Muhammadun ghaibun al-yawma? Hadha ya'ni Muhammad is absent. Ghaibun tu ya'ni Muhammad is absent. Okey, absent ni bermakna tidak hadir lah. Ya, tidak ha, tidak hadir. Okey. So sekarang ni syabab, okey sekejap ya. Okey. Antum nampak ke Syama? Nampak. Okey, Jamil. Okey. Anwa'ul khabar ni, mufrad ni, yakni, okey, besar-besarkan sikit. Okey. Okey. Anwa'ul khabar mufrad ni, yakni kalimah wahidah. Okey, yakni dia dalam satu kalimah. In one sentence. In one word. Okey, bukanlah maksud saza. Okey, Muhammadun ghaibun al-yawma. Yang pertama ya, unzur huna ya. Okey, al-yawma ni yakni today, hari ini. Okey, antum uktub fil kitab. Today. Okey, syabab. Ya? Screen saza kabur. Alamak, kabur pula. Macam-macam. Kabur sangat ke syabab? Di kabur lain tak ada saza. Kabur lain tak ada. Okey, antum bayangkan sahaja. Okey, semua antum uktub fil fil kitab. Okey, nanti insya-Allah next class I will improvekan lagi. Okey, kita mungkin buat Telegram video chat tapi kita ada whiteboard. Okey, boleh syabab eh? Boleh. Mungkin lain laptop Hazar biasa, okey? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, syabab unzur ya. Muhammadun ghaibun al-yawma. Al-yawma ni yakni today, hari ini ya. Eh? Okey, kenapa? Limadha nahnu naqra al-yawma? Kenapa kita baca fathah mim tu? Li'anna dia zaraf. Zaraf apa syabab? Kalau al-yaw, makan ke az-zaman? Zaraf zaman. Zaman. Jadi kenapa? Ah yes. Jadi labuda nahnu naqra mansub bil fathah. Jadi kita baca al-yawma. Okey syabab. Summa okey kalau ustazah kalau kita nak kata fi hadza al-yawmi yumkin amla? Yumkin. Okey? Pada hari ini. Jadi ini kategori, ini kaedah harfu jar. So fi hadza al-yawmi. Eh, ataupun kita panggil fil yawmi pun dah boleh. Tapi nahnu daiman nahnu nastakhdim fi hadza al-yawm. Okey, kalau fi hadha al-yawm nahnu nughayyir tashkil mim ni, dia kena kasrah. Ya, dia kena kasrah. Okey. Itu hadhil ma'lumat al-idhafiyah, itu maklumat tambahan ya. Baik, summa nahnu nantaqil ila. Okey, ustazah kalau lah. Macam mana pula dengan kaifa ustazah kalau dua orang Muhammad absent dalam kelas? Macam mana kalau dua orang Muhammad absent dalam kelas? Jadi syabab, kama qultu qabla hadha, as I mentioned about before that, mufrad ni yakni maksud kalimah wahidah. Bukanlah disebabkan Muhammadun ni mufrad, ghaibun mufrad, la. Hadha la yakni hadha. Tidak membawa maksud begitu. Okay? Muhammadun ni, antum tengok ya, muqtada dia. Muhammadun ni muqtada. Dua orang Muhammad. Jadi nahnu nastakhdim musanna, alif dengan nun. Okay, jadi okey, Ana tak ada mungkin, Ana tak sempat untuk minta antum baca. Lakina boleh dengar sama-sama. Antum, Ana atakallam faqat, ya.
Jadi antum kena alert eh. Lianna syabab ad-darsu al-awwal sampai ad-darsu al-khamis labudda indakum al-lughs al-awwal. You have first quiz. Jadi labudda amadha naqul antum labudda antum sekejap ya. Okey, labudda antum okey tadrusun wa tafhamun okey. Maza naqul al-bab min ad-dars al-awwal hatta ad-dars al-fa dars al-khamis. Okey. Jadi Muhammadani ghaibani. Okey, kalau la mubtada di musanna, la budda khabar di musan musanna. Okey, bukan ada ustazah ni musanna, kenapa musanna tapi khabar mufrad. Daiman, ustazah selalu ingatkan pelajar ustazah, ini khabar mufrad ni yakni fil kalimah wahidah. Jadi kalimah ghaibani ni dalam satu kali satu kalimah. Okey, jadi Muhammadani ghaibani al-yawma. Jadi syabab Muhammadani, dua orang Muhammad ghaib pada hari ini. Okey, for today. So ghaibani i'rab bi macam mana syabab? Khabar marfu' bil alif li'annahu musan musanna. Hakadha bi jama' macam tu dengan jama'. Misal dalam dia adalah Muhammaduna. Okey, dia dia jama'. La budda khabar dia kena jama' ghaibuna al-yawma. Jadi syabab Muhammaduna ghaibuna al-yawma. Jadi syabab madza naqul ghaibuna rafa khabar mufrad satu. Ustazah dia jamak ustazah. Ingat. Okey, intabihu ya syabab. Khabar mufrad yani fil kalimah wahidah dalam satu kali kalimah. Ya. So hadha this is step lah. Kama darasna fil faslil madhi. Hadhihi al-jumlah ismiyah. Thaniyan fiha al-mubtada wal khabar. Thalisan Muhammadani mubtada marfu' bil alif li'annahu musanna. Rabi'an ghaibani khabar marfu' bil alif li'annahu musanna. So that is very very important. Okay, okay, hal indakum mushkilah hatta al-an? Ada soalan ke syabab? هل عندكم مشكلة؟ لا لا اوكي سكجاب يا اوكي طيب اوكي الان جلست يا شباب اوكي سكجاب يا شباب يا okay, so hakaza bi khabar mufrad. Lahza, I will share to you in our group this folder. Sekejap ya, syabab. Okay, arsaltu lakum fi majmu'atina Telegram. Cuba buka Syaba. Okay, Sazan dah notekan sedikit kat situ. Sekejap ya. Okay, alhamdulillah. Dapat buka tak Syafa? Dapat. Okey, alhamdulillah. Sekejap ya. okey, so sekarang ni kita boleh share screen. Anwa'ul khabar
Share screen. Okey, hal antum nampak tak syabab fi screen haza mawjud anwa'ul khabar? Nampak. Ya, alhamdulillah. So now, okey, kita akan belajar. Okey, nampak ya syabab ya? Saya sudah beri contoh dah. Okey. Anwa'ul khabar. Antum tengok syabab. Okey, ana buatkan ya. Okey, haza yang kuning haza, the yellow one is okey, maklumat al-idhafiyah. Okey. Jadi ustazah kalau Fatimatun ghaibatun. Okey kalau Fatimah muannas, ghaibah lah budak muannas lah, tak marbutah. Jadi Fatimatun ghaibatun. Ah macam tu. Eh? Okey, semua antum unzur. Okey ustazah bagikan eh. Muhammadun ghaibun tu untuk lil aqil, orang yang berakal. Amma al-manzaru sebelah dia tu hadza lil ghairi aqil, untuk tidak berakal. Haza yani, okay, misal haza, okay, al-manzaru ra'i'un. Al-manzaru ra'i'un ni yani pemandangan itu cantik. Au indah, au unik. Ah, ya? Yeah? Jadi, akama darasna qabla haza, al-manzar tu mubtada marfu' bid-dhammah, ra'i'un khabar marfu' bid-dhammah. Okay? So al-kitabu, okay ni misal akhar. Okay, al-kitabu kabirun. Okay, buku itu besar. Al-kutubu kabiratun. Ah, ingat syabab, kama darasna qabla haza, tengok. Al-kutubu kabiratun. Limadha kabirah? Li'anna kutub haza jama' taksir ghaira akil. Ah, labuda hukmuhu apa dia? Mufrad, mu'annas. Okey. Hakadha bi as-sayyaratu jamilatun. Okey. Ah, kena muannas muannaslah. As-sayyaratani jamilatani. As-sayyaratu jamilatun. Okey, faham tu mamlak syabab? Fahimlah. Okey, sebab okey, al-an soal ustazah. I want to ask you. Okey, unzuru al-jumlah as-sayyaratu jamilatun. Okey, soal ustazah huna. Ishrah hadhihi al-jumlah. Who wants to answer? Ishrah hadhihi al-jumlah. As-sayyaratu jamilatun. Ishrah hadhihi al-jumlah. Tafadhal, who wants to answer my question? Awalan hadhihi al-jumlah apa dia? Saniyan fiha apa dia? Thanisan. Ah teruskan. Tafadhal syabab. Syabab. Okay. Mas muka ya akhi. Zahirul Haq. Okey, Zahirul Haq. Ahsanta ya akhi. Okey, tafadhal. Ustazah, ishrah anil sayyarat al-jama'. Ah, yang jama' apa? Yang jama' apa? Fahazil jumlah as-sayyarat sayyaratun jamilatun. Al-kalimah sayyarat jamak muannas, jamak muannas salim. Okey, dia mubtada, mubtada marfu' bil dhamma. Mubtada marfu' bil dhamma. Wa khabaruhu jamilatun, khabar marfu' bil dhamma. Okey, kalau mubtada yang i'rab kamil dia ya akhi, okey, mubtada marfu' bil dhamma li'annahu jamak muannas salim. Ah macam tu ya. Jamilatun khabar marfu' bil dhamma. Okey, syukran Zahirul Haq. Ahsanta. Mumtaz. Ya. Okey.
So itu dia syabab. Tengok syabab eh. Kalimah as-sayyaratu dengan al-kutubu. As-sayyaratu dengan al-kutubu eh. Okey, kilahuma dia jamak. Okey, semua khabar dia mufrad muannas. Satu. Jamilatun wa kabiratun. Jadi unzur ya syabab. As-sayyaratu ni dia jamak muannas salim ghairu akil. Dengar pesan ustazah, jamak muannas salim ghairu akil. As-sayyaratu. Lagi apa syabab? Al-hafilatu bas. Okey. Jadi syabab hukum khabar mufrad muannas. Ingat pesan ustazah, hukum khabar mufrad muannas. Okey, faham tu? Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Okey, so khalas mufrad, khabar mufrad. Al-an nahnu nantaqi ila jumlah ismiyah, khabar jumlah ismiyah. Okey, wadah ya, jelas ya. Okey. Khabar jumlah ni yang yang qasimu ila qismain, terbahagi kepada dua. Awalan khabar jumlah ismiyah, sanian khabar jumlah fi'liyah. So please take note in your book, uktub fil kitab. Okey, yang kuning tu hadhil ma'lumat al-idhafiyah, jadi uktubu fil kitab. Okey, so jumlah ismiyah kama darasna kathir minal marat qabla hadha fiha mubtada wal khabar. Ingat pesan ustazah, jumlah ismiyah fiha mubtada wal khabar, hadha al awal. Okey, banyak kali hatta antum grad pun ingat pesan ustazah, jumlah ismiyah fiha al mubtada wal khabar. Okey, sanian unzur. Okey, khabar jumlah apa tu? Jumlah fi'liyah. Ingat pesan ustazah, asas khabar jumlah fi'liyah adalah fi'lun fa'ilun. Fi'lun fa'ilun. Okey, so uktubu fil kitab. Fi'lun fa'ilun. Ustazah maf'ulun bih? La. Itu hadha laisal asas fil jumlah fi'liyah. Bukannya asas dalam jumlah fi'liyah. Lakinna fi'lun wa fa'ilun. Itu antum nak kena jelas tu, ya. Jadi dua rukun, ruknani faqat. Fil jumlah dengan ismiyah dengan fil jumlah fi'liyah. Okey, hayya nantaqil ila, kita tengok ya. Kita tengok awalan khabar jumlah ismiyah. Okey, kita besarkan. Okey. Fil kitab, dalam kitab. Kita tengok kitab dulu. Okey. Al-mu'allimu. Okey, uktub terjemah. Tuliskan terjemah dia. Al-mu'allimu seorang guru lelaki. Sayyaratuhu, keretanya jamilatun, cantik. Okey, uktubu terjemah. Okey, al-mu'allimu. Okey, mubtada awal marfu' bidhammah. Okey, law indakum mushkilah terus tanya ya, is'alu ni. Terus bertanya. Al-mu'allimu mubtada awal marfu' bidhammah. Okey. Sayyaratuhu mubtada tsani marfu' bidhammah wa huwa mudhaf. Wal ha tu bermakna sayyaratuhu tu. Yang lepas ta tu, sayyaratuhu tu eh. Wal ha dhamir muttasil mabni ala dhammi. Mabni ala dhammi. Okey, mabni ni kekal, kekal dengan dhammah dia. Jadi sayyaratuhu. Tak ada sayyaratuhi, ratuha la. Sebab tu nahnu nastakhdim mabni. Mabni ni yani dia kekal. Ya? Jadi sayyaratuhu, okey, fi mahalli jar mudaf. Afan. Fi mahalli jar mudafun ilaih. Dalam kedudukan jar mudafun ilaih. Okey, jamilatun eh. Khabar li mubtada tsani. Okey, mana aina mubtada tsani syabab tadi? Yang mana mubtada tsani? Aina mubtada tsani syabab? Mana mubtada tsani? Sayyaratuhu. Ah, sayyaratu tu. Bukan ha tu, kita nak guna ha. Sayyaratu. Tengok sini, sayyaratuhu mubtada tsani. Okey, ahsanti.
Okey, jamilah khabar li mubtada sani marfu' bi dhamma. Jadi kalimah jamilatun ni dia susah buat kurungan kat situ, nampak ya? Okey, I make kausain. Kausain tu kurungan. Okey, sayyaratuhu jamilatun. Okey. Jamilatun ni khabar untuk sayyarah. Ya, khabar untuk sayyarah. Okey. Dalam in bracket, sayyaratuhu jamilatun itu adalah khabar jumlah ismiyah. Khabar jumlah ismiyah. Okey. Mana mana mubtada dia ustazah? Al-muallim. Al-muallim. Okey, syabab. Soal ustazah ya. Aina khabar al-muallim? Aina ya syabab? Aina khabar al-muallim? Yang mana syabab? Sayyaratu. Yang mana syabab? Sayyaratuhu. Sayyaratuhu sahaja ke? Sayyaratu jamilah. Naam, sayyaratuhu jamilatun. Okey? Jadi sayyaratuhu jamilatun adalah khabar jumlah ismiyah lil muallim, untuk cikgu tu. Ustazah, kenapa ada mubtada awal, mubtada sani? Yes, it must be mubtada awal wa mubtada sani. Limadha li'anna muallim tu you dah buang dah. Muallim tu adalah mubtada, automatic mubtada. Sayyaratu tu syabab adalah mubtada sani dalam konteks khabar jumlah ismiyah. Kan Huzara kata jumlah walaupun khabar jumlah ismiyah, lakinna ada rukun dia mubtada wa khabar. Jadi sayyaratu adalah mubtada sani. Jamilatun adalah khabar li mubtada awal ke li mubtada sami sani? Sani. Mubtada sani. Agak tak. Okey. Jamil, barakallahu fik. Jadi jangan keliru. Nanti antum kata al-muallimu sayyaratuhu jamilun. Kenapa jamilun? Sebab antum kata jamilun ni back to muallim. Khata kabirun jiddan. Jamil tu khabar kepada sayyarah. Jadi sayyarah ni muannas sayyarah. Jadi labudda jamilatun. Ya. Okey, al-an. Okey. Uktub fil kitab. Ni contoh-contoh dia. Al-muallimuna buyutuhum kabiratun. Ataupun al-muallimuna baituhum kabirun. Okey, antum uktub awalan. Suma sa'as uridu antum tashrahuna hadhil jumlah. Okey. Okey, jelas saya nampak ya. Al-muallimuna buyutuhum kabiratun. Suma al-muallimuna baituhum kabirun. Okey, zahirul ha. Okey, anta ikhtar man anta turid. Ali Nurullah. Siapa? Man? Zahirul Haq, man Zahirul Haq? Uridu Ali Nurullah. Ana Aiza. Okey, tafadhal ya akhi. Israh jumlah al-muallimuna buyutuhum kabiratun. Kabiratun. Israh sawa ma i'rab zan. Naam naam. Baik. Al-muallimuna mubtada. Marfu'. Okey, mubtada awal ya akhi, jangan lupa mubtada awal. Mubtada awal. Marfu'un bi dhamma. Hai, tengok betul-betul. Marfu' bi dhamma ke marfu' bil apa tu? Marfu' bil waw. Marfu' bil waw. Li'annahu. Li'annahu jama' muzakkar salim. Okey. Okey, teruskan.
Rumah Buyutahum. Buyutuhum. Buyutuhum. Mubtada' ni. Marfu'un bidhammah. Wa huwa mudhaf. Ahsanta. Wahum dhamirun muttasilun. Mabni ala sukun. Jamil. Fi mahalli jar. Mudhafun. Mudhafun ilai. Okay. Suma kabiratun. Khabar. Khabar. Min mubtada sani. Okey, marfu'. Marfu'. Marfu' bi apa? Marfu' bi. Marfu' bi bi dhamma. Marfu' bi dhamma. Okey, soal ustazah ya. Afi, aina khabar untuk muallimuna? Khabar buyutuhum kabira. Okay, ahsan barakallahu fik. Nau'ul khabar. Apa nau'ul khabar dia? Nau'ul khabar? Mahwa nau'ul khabar buyutuhum kabira? Jumlah ismiyah. Ahsanta barakallahu fik. Okey, syukran ya akhi barakallah. Okey, al-an anta ikhtar man anta turid. Syekh. Tafadhal ya akhi. Anta ikhtar man anta turid. Rajul atau mara hada? Haza min anta, ana okey saja. Okey. Tafadhal ya akhi. Safuha. Okey, tafadhal. Safuha. Naam saza. Okey, okey tafadhal ya ukhti. Al-an anti Ishrahi al-muallimuna baituhum kabiran kabirun tafadhal. Al-muallimun mubtada awal. Mubtada awal marfu' bil waw. Okey. Annahu jamak mudzakkar salim. Okey, aha. Thumma baituhum mubtada tsani baitu mubtada tsani baituhum ada lais baituhum baitu dulu safuha baitu mubtada tsani marfu' bi baitu mubtada tsani marfu' bil dhamma. Okey, wahwa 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 khabar. Ai. Wahwa apa ni atas ni? Wahwa mu? Mudhaf. Wahwa mudhaf. Okey, dhamir hum tu? Dhamir hum. Dhamir munfasil. Dhamir munfasil. Bukan munfasil. Kalau munfasil dia asing. Munfasil. Mutasil ta, okey. Mutasil. Dhamir mutasil. Mabni. Mabni ala. Okey. Kalau hum apa? Mabni ala. Tadi Ali ada sebab.
sebut tadi. Mabni ala apa tadi? Mabni ala? Hum. Mabni ala apa tu? Sikla. Ali Nurullah. Mabni ala apa tadi? Ali Nurullah? Ala sukun. Mabni ala sukun. Ala sukun. Mabni ala sukun. Fi mahalli jar? Fi mahalli jar. Mahalli jar apa tu? Mudafun? Mudafun ilaih. Okey. Summa akhiran? Summa akhiran. Kabirun. Wa khobar. Okey. Khobar. Di muktada. Awal mubtada tani. Marfu' bil dhamma. Okey, ahsanti. Soal ustazah Safuha. Aina khabar untuk al-muallimuna? Baituhum kabirun. Yes, ahsanti barakallah Safuha. Okey, Safuha, al-an anti ikhtari man anti turidina? Afrina. Afrina, tafadhali Afrina. Naam, Zaza. Okey, Afrina. Okey, ikra'i yang jumlah jadi dah bawah dia. At-tullabu. At-tullabu fil fasli ke, Zaza? La la la, kama fi screen, dalam screen ni ya ukhti. At-tullabu. At-tullabu kitabuhum jadidatun. Okey, laisa kitab. Kutubuhum. Kutubuhum jadidatun. Okey, al-an anti isyrahi hazihil jumlah. Isyrahkan jumlah ni. At-tullabu. At-tullabu mubtada awal, marfu'. Summa. Marfu' bi apa, Afrina? Marfu' bi? Marfu' bi dhamma. Baik, summa? Summa kutubu. Mubtada sani. Baik. Marfu' bi dhamma. Summa. Wahuwa? Wahuwa apa? Wahuwa. Mudaf. Okey. Ha. Domirku. Mabniun ala sukun. Okey. Fi mahalli jar. Fi mahalli jar mudafun ilai. Okey. Ahsanti. Akhiran jadidatun. Jadidatun mubtada sani. Wa khabar li mubtada. Khabar li mubtada? Mubtada tani. Okey. Marfu? Marfu. Marfu bi dhamma. Ahsanti. Barakallahu fi. Soal ustazah. Afrina. Aina khabar untuk at-tullabu fi hadhil jumlah? Kutubuhum jadidatun. Kutubuhum jadidatun. Mahwa naw'ul khabar ya Afrina? Khabar jumlah ismiyah. Ahsanti barakallahu fik jamil. Okey Afrina, ikhtari man anti turidina. Al-Yahuda. Al-Yahuda. Okey, tafadhali Halia. Nur Aliyah ke Afrina? Okey, Nur Aliyah maujud amla? Syabab, bisur'ah Nur Aliyah maujud amla? Afrina, Aliyah Aliyah maujud amla? Li anna tak boleh switch screen. Kalau tak nanti dia bertukar. Afrina? Aliyah mawujud amla?
Maujud. Aina Alia? Aina Alia? Bisra? Nur Alia? Okey, Afrina. Nur Alia Huda, maujud amlak laughir, maujud ghair, ghair asyakhs tu ke orang lain? Okey. Main? Amirul? Amirul. Amira Arisha. Amira Arisha, hal anti maujudah amla? Maujud. Okey, tafadhali ya ukhti. Tapi ustazah. Aliyah ni, Aliyah Huda ni minta ustazah, kontak ustazah ya. Okey, tafadhali Amira. Ana tak nampak skrin. You don't see the screen? Ana tak nampak apa ustazah share. Kenapa tak nampak? Yang lain nampak ke? Yang lain nampak ke siapa? Amira, you can see the screen? No. Limadha kaza Amira. Okay, Amira Arish, Amira Arisha, cuba open in our Telegram. Apa tadi? Okay, iftahi Telegram, buka Telegram, iftahi Telegram. Okey, cuba back buka kepada file yang Ana share tu ya, ya ukhti. Unit tu, kawaid tu. Okey, boleh ya Amira? Boleh, boleh. Okey, al-an anti iqra'i khabar jumlah ismiyah al-awladu darajatuhum. Jadi datun iqra'ina ya ukhti. Okey Amira. Jap. Okey al-auladu darajatuhum jadi datun iqra'ina. Al-auladu darajatuhum jadi dah. Darajatuhum tu mubtada sani. Okey, tak ada al-auladu dulu. I'rab al-auladu dulu. Mubtada awal. Okey, mubtada awal. Darajatuhum mubtada sani. Marfu bidamma. Wahwa mudahum tu domir. Domir fi mahdi jar mudhofun ilai. Jadidah khobar limubtada sani marfu bidoma. Okey, soal ustazah, aina khobar lil kalimah al-awlad? Darajatuhum jadidah. Mahwa naw'ul khobar? Darajatuhum jadidah. Ma huwa naw'ul khabar? Jumlah ismiyah. Okey, khabar jumlah ismiyah. Okey, syukran Amira. Okey, al-an anti ikhtari man anti turidina? Izzah. Okey, Izzah. Nur. Okey, syukran Aizah. Okey, al-an. Asa qabla nantakul ila khabar jumlah fi'liyah. Okey, hal indak mushkilah khabar jumlah ismiyah? Ada soalan tak syabab untuk khabar jumlah ismiyah? La, ya? Okey, Jamil. Okey, wasil ya Aizah. Iqra'i tu khabar jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah
Haliyan yatahaddasu bil Faransiyah. Bil Faransi. Bil Faransiyah. Aliyun mubtada awal marfu' bid dhammah yatahaddasa fi'al mudhari' fi'al mudhari' marfu' bid dhammah wal fa'il dhamir mustatir jawazan taqdiruhu huwa wal jumlah min fi'al wal fa'il fi mahalli raf'in khabar. Okey, baik, Jamil barakallah. Okey. Soal Ustazah Huna. Izzah. Aina khabar lil kalimah Ali? Yatahaddasi bil bil Faransiyah. Yatahaddasu bin tahaddasi, yatahaddasu. Yatahaddasu bil Faransiyah. Khata' ya ukhti. Khata' ya ukhti. Ma huwal khabar? Soal asani, kali kedua. Ma huwal khabar lil kalimah Ali? Yatahaddasu. Yes. Yatahaddasu faqat. Okay. Yatahaddasu faqat ya syabab. Kama syarahtu qabla hadha. Seperti mana Ustaz syarah sebelum ni. Ingat. Khabar jumlah fi'aliyah. Okay. Ruknani asasiyani. Ada dua rukun. Ma huma ruknani? Fa'lun wa fa'il. Tengok ya, sasat kuning yang kat situ, highlight di situ. Fa'lun wa fa'il. Li'anna, kerana apa syabab? Limadha yatahaddasu faqat? Li'anna. Tengok di pensyarah dia syabab. Fa'il mudhari' marfu' bidhamma. Dah ada fa'il dah, awalan. Thanian, dalam yatahaddasu, fil kalimah yatahaddasu fiha fa'il. Dah ada fa'il. Apa fa'il dia? Mahwal fa'il? Wal fa'il dhamir mustatir jawazan taqdiruhu huwa, iaitu huwa. Ya, jadi syabab labudda antum ta'rifun. Okey, khainama ada soalan. Istakhrij khabar Ali. Kalau antum kata yatahaddatsu bil faransiyah khata. Jadi khabar untuk Ali adalah yatahaddatsu. Ustazah katanya kenapa? Limadha li'anna yatahaddathu fiha. Pada dia. Fa'lun wa fa'ilun. Li'anna dia khabar jumlah fa'liyah labudda fiha fa'lun wa fa'ilun. Mana fa'il dia? Fa'il mudhari'. Ma huwa fa'il? Dhamir mustatir jawazan taqdiruhu huwa. Huwa lah maksud dia. Ya? Okey, faham tu mamlak ya syabab? Faham tu mamla? Imna. Okey, Jamil barakallah. Okey, sekarang al-an soal ustazah. Okey, ustazah dah berubah pula. Soal ustazah ini aliyun yatahaddatsu kaifa? Bagaimana seandainya ustazah dah tertukar pula. Unzur tengok kat sini yatahaddatsu aliyani bil faransiyah. Antum bayangkan aliyani Ali satu saja. Kaifa al-jumlah yatahaddatsu aliyun bil faransiyah. Yang atas ni Ali yatahaddatsu bil faransiyah. Soalan ustazah al-an yatahaddatsu aliyun bil faransiyah. Who can answer my question? Mal farqu bainahuma? Apa beza ni syabab? Tafadhal. Who can answer my my question? Apa dia syabab? Cepat syabab, apa dia syabab? Syabab? Sawa'unya ustazah? La, laisa sawa', hadha fihi al-farq ya akhi. Tak sama, berbeza syabab. Antum dah belajar ni VSPM ni syabab. Yatahaddatsu aliyun bil faransiyah. Dengan aliyun yatahaddatsu bil faransiyah. Al farqu kabirun jiddan. Ustazah nak cuba. Okey boleh, tafadhal. Ahlan. Masuk ke ya? Syahwi Aiman.
Muhammad Syahrul Aiman. Syahrul Aiman. Okey, syukran Syahrul Aiman. Tafadhal. Fi jumlah awalan aliyu yatadasu bil fawansiyah. Yatadasu wa khobar jumlah fi'liyah. Okey. Fi jumlah walakin yatadasu aliyu bil fawansiyah. Jumlahu wa jumlah fi'liyah. Okey, ahsanta. Okey, kalau yang aliyah yang terhadap bil faransiyah ni jumlah apa ni? Jumlah ismiyah. Ahsanta. Tepat sekali, syabab. Barakallahu fiqh. Okey, Syahrul Aiman. Ahsanta. Okey, bima'ana syabab. Tengok, itu farkun kabirun jidan, syabab. Antum tengok sini eh. Yang pertama ni, aliyun yang tahadathu bil faransiyah ni jumlah ismiyah. Yang kedua, athani yatahadathu, ni yang bawah ni eh. Aliyun bil faransiyah adalah jumlah fa'liyah. Ha, ni Ustazah dah tulis dah. Nampak ni, jumlah fa'liyah. Syarah dia. Okey, antum tengok eh. Jumlah fa'liyah, kalau yatahadathu, i'rab dia fa'lun mudara' marfu' bidhammah. Okey, aliyun, okey, i'rab aliyun eh. Fa'ilun marfu' bi ad-dhammah. Berbeza tak dengan huna. Aliyun yatahaddatsu bil faransiyah. Aina fa'il dia? Fa'il dia mana syabab? Huwa. Fa'il dia apa? Yatahaddatsu lah. Kalau Ali dalam konteks jumlah ismiyah, dia mubtada. Lakinna Ali fi konteks jumlah fa'liyah apa dia syabab? Fa'il marfu' bi dhammah. Subhanallah. Okey, farqun kabirun jiddan. Perbezaan yang nyata, syabab. This is the common mistake. Baina at-tullab, okey, labda iman. Selalu sangat-sangat common mistake. Jadi, al-an antum ta'rifun. Al-farqu baina al-jumlah. Awalan, aliyun yatahaddathu bil-faransiyah. Thaniyan, yatahaddathu aliyun bil-faransiyah. Farqun kabirun jiddan, syabab. Please. Jangan mistake lagi. Don't make a same mistake. Very, very simple. Jadi syabab, sesuatu pesan tadi. Kalau jumlah fa'aliyah ada rukun. Ruknani, dua rukun. Itu apa syabab? Fa'al dengan fa'al. Of course, fa'al dia yatahadasu. And then fa'ilun dia apa syabab? Aliyun. Ya? Okay, fahim tu mamlak syabab. Fahimna, Ustazah. Okay, alhamdulillah. Barakallah. Suma al-farqu kabir athani. Perbezaan yang kedua adalah, syabab tengok ya. Yang star number one yang saya letak sini eh. Kalau dua orang Ali, dua orang tu Ali, labudan nahnu nuwayir, kita kan tukar ni. Ali ya ni, fi'il pun kan tukar. Yatahad dasani. Sebab di jumlah ismiyah. Labudan khabar tabi' mubtada. Kena ikut mubtada. Jadi di jumlah ismiyah. Lakinna, akan tetapi. Okey, kalau jumlah fa'liyah, tengok ya, kalau jumlah fa'liyah ya. Okey, tapi syabab dalam yatahaddatsani, i'rab yatahaddatsani ni fa'il mudhari', okey. Dia kena khabar jumlah fa'liyah. Okey, dia punya mana fa'il dia yatahaddatsani fa'il mudhari', mana aina huwa, madza naqul fa'il dia dhamir huma. Dhamir huma sebab yatahaddatsani. Dua orang, tu. Jadi kalau yatahaddatsuna apa tu, apa fa'il dia hum. Antum kena tahulah ya. Okey, tengok syabab. Unzuru al-jumlah al-thaniyah. Kalau yatahaddatsu aliyani. Ini jumlah fa'liyah pula. Jadi nahnu la natakallam yatahaddatsani. Tak perlu yatahaddatsani. Lianna kalau jumlah fa'liyah, basic dia adalah fa'il labuda mufrad. Di fa'il dia, fa'il labuda marfa' bil alif liannahu musanna. Okey, faham tu mamlak? Wadih mamlak ya syabab? Okey. Okay. Alhamdulillah, barakallahu fiqh. Okey. Khalas khabar jumlah. Al-an nahnu nantatil la khabar shibuhul jumlah. Okey. Sahlun jiddan haza insyaAllah. Okey. Tapi sahlun pun ada yang salah kan? Okey, kita pergi kepada jar majrur awalan. Okey. Siapa akhir tadi? Syahrul Aiman ya? Syahrul Aiman. Naam, Ustazah.
Okey, ahsanta ya akhi, barakallahu fiik. Al-an anta ikhtar. Man anta turin? Nabila Hazira. Tafaddali Nabila. Hal mawujud Nabila? Farah Nabila ke ya akhi? Naam, naam. Okey, Farah Nabila, tafadhali Farah Nabila. Asis Zaza, Nabila Hazira. Hal mawujud? Hal ia mawujudah al-an? Naam, Zaza. Okey, tafadhali Nabila. Nabila, ya, kenapa Zaza dalam senarai nama Ustazah tak ada nama? Okey, lakin ala baksa. Tafadhali ya ukhti. Okey, ikra'i. Shibhul jumlah jar majrur. Okey. Jar majrur. At-talabu fil fasl. At-talabu mubtada' marfu' bi dhammah. Bi harfu jar mabni ala sukun. La mahal. لا محل له من الإعراب. الفصل اسم مجرور بكسرة وشبه جملة لا محل له. أوكي شكرا بارك الله فيك يا أختي. أوكي لا بأس يا أختي هذا خلاص. Jamil syabab bermakna syibuhul jumlah ni akan yanqasim ila qismain awalan jar majrur thaniyan zaraf zaraf ni nahnu nu'ribuhu ka zaraf wa huwa mudaf dan dia juga adalah mudaf jadi kalimah ba'da zaraf kalimah selepas zaraf tersebut akan labudan nahnu nu'ribuha mudafan ilaih kita kena i'rabkan dia sebagai mudaf ilaih kita tengok awalan zara jar majrur dulu. Okey, misal harfu jar fi. Lagi apa cakap? Bi, ala, li, ka, ila. Okey, uktub fil kitab. Okey, jadi at-tullabu ni adalah bagaimanapun mubtada marfu' bidhammah. Fi kita tak i'rab sebagai khabar syibhul jumlah syabab. Ya? Yeah? Fi ni macam biasa. Harful jar, summa al-fasli adalah isim majrur. Okey, antum mungkin antan zuru. Okey? Fi Microsoft Word alladhi syaraktu lakum fi majmu'ah. Okay, syukran. Siapa tadi Nabila? Okay, al-an anti ikhtari man anti turidina. Nabila Hazira? Anissa. Ya, saya. Naam, Zaza. Okay, Anissa, ya. Anissa? Nisa. Khairan Nisa. Okey, Khairun Nisa. Mana Khairun Nisa? Hal mawujudah Khairun Nisa, Hazan? Khairun Nisa, Batrisha. Tafadhali ya, ukti. Khairun Nisa, Batrisha, hal ia mawujudah amlak ya, syabab? Mawujud, Saza. Okey, tafadhali ya, ukti. Tafadhali as-sawmu yawmal as-sawmu yawmal khamis. Al-shajaratu amam al-bait. Okey, anti kena bacakan anti kena bacakan kasrah hujung dia. As-sawmu yawmal khamisi. Al-shajaratu amam al-baiti. Hakadha, maratan thaniyah. As-sawmu yawm al-khamisi. Al-shajaratu amam al-baiti. Tayyib. Okey. Iqra. As-sawmu al-shajaratu mubtada marfu' bi dhammah. Yawma amama zaraf zaman aw makan mansub bil fathah wa huwa mudaf. Ahsanti. Al-khamisi aw al-baiti mudafun ilaih majrur bil kasrah wa shibhu jumlah muta'allaq bi
zuf khobar fi mahdhuf. Okey, syukran barakallahu fi. Jadi syabab, fi hadhihi jumlah ni zaraf ni nahnu nastakhdim zaraf zaman dengan zaraf makan ya. Zaraf zaman misal yauma. Lagi apa? Sabaha, zuhra. Itu hadha adalah zaraf zaman, masa. Misal untuk zaraf makan, amama, wara'a, khalfa, fauqa. Okey, uktub tu eh. Saya tak sempat tulis. Okey. Jadi, hadha zaraf makan. Tengok syabat Arab ya. Zaraf zaman, au makan, mansub bil fathah wa huwa mudaf. Jadi, kita aidan huwa huwa mudaf. Termasuk mudaf juga. Okey. Aina mudafan ilaih, mana mudafan ilaih dia? Kalimah ba'dahu, selepas zaraf tersebut. Jadi, i'rab khamis dengan bait mudafun ilaih majrur bil kasrah. Walihada nahnu naqra'u bil kasrah. Al-khamisi, al-baiti. Okey, fahim tu mamla ya syabab? Fahimna. Alhamdulillah. Barakallah. So, al-an, alhamdulillah, syaraktu ma'akum hadha notes. Okay, fi majmu'atina telegram. Okay, dapat juga kita buat kelas. Alhamdulillah, ya. Walihadha, okay, ni antum, khalas tum hadha? Antum dah buat ke siapa? At-tamrinat. Hal naqashna al-ijabah? Do we discuss the answer? No. La atau na'am? Naqashna. La. Okay, tayyib. Okay, isma'u jaydan. Okay, isma'u jaydan ya tulab TTL 4. Okay, syabab. Unzur tamrin al-awwal, tamrin al-sani, tamrin al-thanis, wa at-tamrin al-rabi'. Okay. Uridu annakum. Okay. Akammilu. Kamilu hadihi at-tamrinat, sempurnakan tamrin tersebut. Okey, misal ya, Zanak ya, at-tamrin al-awwal, okey, lil majmu'ah al-ula. Okey, majmu'ah al-ula. At-tamrin al-thani, ada dua arahan ya. Untuk at-tamrin al-thani lil majmu'ah al-thaniyah wa al-thalisah. Okey. Dua-dua ya, al-thaniyah wa al-thalisah. Jadi berbezakan. Okey. Majmu'ah al-thaniyah istakhrij mubtada' ma'rifah sahaja. Amma majmu'ah al-thalisah istakhrij mubtada' nakirah faqad. Lepas tu ma'adzakaril musawwiq. Okey, bersama penerangan ni kenapa ini mubtada' ma'rifah. Limadha hadha mubtada' nakirah. Okey, faham tum syabab? Fahimna ustazah. Untuk at-tamrin al-thalis, okey, majmu'ah al-rabi'ah, group number 4. Wa akhiran, okey, at-tamrin al-rabi' adalah majmu'ah al-khamisah. Okey, hal 'indakum mushkilah? La ustazah. Okey, Jamil, barakallahu fiik. Jadi, syabab, uridu antum tursiluna ilayya hadhihi at-tamrinat fi hadhal yaum. Okey, fi majmu'atina telegram. Please screen, tangkap gambar. Ana la urid madhanakul Microsoft Word ataupun PDF. Lakina antum if'alu fil kitab. Okey, buat dalam kitab. Okey, buat dalam kitab ataupun fil waraqah, kertas ke. Summa, okay, snap the picture, summa share fi majmu'atina telegram. Jadi, qabla nahnu nabda at-taqdim ghadan, before we start our presentation tomorrow, uridu, okay, an unaqisha al-ijabah hadhihi at-tamrinat. Fahim tu? Fahimna. Alhamdulillah. Okay, hal indakum mushkilah aw su'al? Ustazah. Aha, baik. Hal na'at fiha khobar? Hal na'at fiha? Khobar.
Na'ats fiha khabar. Misal fil jumlah apa ya dia? Fi jumlah, misal jumlah ismiyah. Okey, jumlah ismiyah. Contoh ayat dia, misal? Depend pada jumlah juga. Misal fil jumlah, boleh saya tahu? Yeah. Syahrul Aiman ke tu? Naam. Okey Syahrul, mahwal misal, ada misal? Tak ada. Okey, contoh saya bagi misal ya. Contoh saya bagi misal dalam majmuah Telegram. Okey, antum mungkin antan zuru. Okey, saya faham maksud antum. Okey, misal ya. Al-kitabu. Okey, al-kitabu, saya bagi contoh fi majmuatina Telegram Al-mufid mim fayadan. Okey, ala di atas al-maktab, meja. Okey, boleh tengok dalam majmuah Telegram. Okey, unzur majmuah Telegram. Dapat nampak siapa? Al-kitabu al-mufidu ala al-maktab. Okey, ahsanta Syahrul Aiman. Okey, faham tu soalaka insyaAllah. Ini maksud antar ke? Al-kitabu ni? Naam. Okey, Mumtaz Syahrul Aiman. Okey, dengar ya, saya syarahkan ya. Hadihil jumlah ismiyah fihal mubtada' wal khabar. Mana mubtada' dia syabab? Al-kitabu mubtada' marfu' bidhammah. Okey, itu pertama ya. Al-mufid, apa yang Arab al-mufid dekat sini? Sifat. Sifat marfu' bidhammah. Ala harful jar, al-maktab ismu majrur bil kasrah. Itu sahaja. Wadih Aiman? Oh, so na'at ni tak boleh dalam khabar untuk mubtada awal ya, Ustazah? Khabar untuk mubtada awal. Misalnya apa tu? Nak tahu juga. Misalnya khabar li mubtada al-awal. Okey, itu saya faham. Okey, contoh ya. Al-kitabu. Tadi saya kata al-kitabu al-mufidu, kan? Jadi dia kena ikut tu al-mufidu tu, alif lam, tu kategori sifat. Okey, marfu'. Okey, sesuatu kat sini, al-kitabu mufidun. Okey, tengok ya, sesuatu contoh dalam majmu'ah. Buku itu berfaedah. Ini ke maksud anta ya, akhi? Namanya. Okey, mana sifat dia? Antara rasa hal mawujud sifat fi hadhil jumlah? Ini kita dah belajar berapa? Hal mawujud sifat? Ada sifat ke ya, akhi? Syahrul Aiman, ada sifat ke? Tak, Zala. Okey. Okey, dengar susah sebut ya. Kalau sifat, okey, kalau sifat dia kena ikut mubtada. Mubtada dia kalau alif lam. Okey, jadi dalam kategori kat sini al-kitabu mufidun ya. Okey, saya tanya, mana dia punya khabar al-kitab? Aina khabar al-kitab syabab? Mufidun. Mufidun. Kena jelas tu, mufidun bukan al-mufid. Kalau al-mufid adalah sifat kepada kitab. Jadi mufidun ni adalah khabar. Macam mana Arab dia? Khabar? Khabar marfu' bidhamma. Okey, marfu' bidhamma. Dia khabar apa ni? Khabar mufrad. Dia jenis khabar mufrad. Sebab mufidun tu adalah salam satu kali, satu kalimah. Okey, wadih hamlak Syahrul Aiman as-soal. Syukran. Okey, afwan barakallah. Jadi kena jelas ya. Jadi sifat ni tidak boleh menjadi madanakul khabar lil mubtada. Okey, lakinna sifat ni yumkin an yakuna ma'al mubtada, bersama mubtada. Contoh misal, okey, misal al-awwal dalam majmuah Zara Syekh, al-kitabu al-mufidu.
Al-kitabu al-mufidu. Jadi dalam kalau dalam soalan, istakhrij khabar. Keluarkan khabar. Mana khabar dia? Al-maktab. Atas meja itu. Apa jenis khabar dia? Khabar syibhul jumlah. Tuan-tuan kena tahu. Okey, tengok soalan ayat yang kedua. Jumlah asaniah. Al-kitabu mufidun. Aina khabar. Mana khabar dia syabab? Mufidun. Mana ul khabar? Apa jenis khabar dia syabab? Khabar? Mufrad. Okey. Beza ya. Al-mufid dengan mufidun. Ya. Farqun kabirun jiddan. Macam tu juga dengan aliyun yatahaddasu bil faransiyah dengan yatahaddasu aliyun bil faransiyah. There are very very main different lah. Ya. Yeah. Okey, ahsanta ala soal ya Syahrul Aiman, barakallahu fik. Okey, soal akhir. Ada soalan? Hal عندكم soal atau مشكله? La. Okey, alhamdulillah, barakallahu fik. Okey, boleh sebab ya? So, alhamdulillah. Okey. Okay, qad sajjaltu hadha al-fasli. Hadha ya'ni I have recorded this class, okay? Wa li hadha insya-Allah ba'da intahayna al-fasl fi Telegram hadha, mawjud video recorded our class in our group. So you can madana kun watch this this video, okay? Fi ayy al-waqti wa fi ayy al-zaman insya-Allah. Okay. Don't forget, okay, tamrinat saya fi hadha al-yawm li'anna insya'Allah ghadan qabla nabda at-taqdim, nahnu sanunatishu al-ijabah shuwayyah an hadhi at-tamrinat, uridu an antu, uridu an anzura, hal antum tafhamun am la, ya? Okay, alhamdulillah, barakallahu fikum, insya'Allah sanuqabilu ghadan, ya? Nahnu sanuwasil taqdim an-awwan. Okay, hal عندكم soal atau masalah sebelum nantahi al-fas ya syabab? Okay, hal عندكم al-fas? Al-fas pula dah. Tak ya? Alhamdulillah. Barakallahu fikum. Okay, jazakumullah khairal jazaa. InsyaAllah. Sanuqabilu ghadan. Okay, linuwasil at-taqdim al-awwal. Okay, syabab. Barakallahu fiik. Okay, don't forget to submit a slide presentation in Madanakul in Go. Saya sudah tengok TTL4 belum ada yang hantar lagi ni syabab. Tengok sikit, sudah tengok. Subhanallah, seorang pun tak hantar lagi. Please hantar submit ya. Baik, untuk Qaimatul Asma' lil Hiwar baina talibaini pun sama belum hantar lagi. Okay. Li slide ni nafar wahid betul atau li kulli nafar labudda an submit. Slide li kulli majmu'ah one slide. Oh. Di makna labudda fi goals ni okey mawjud PTN 4 indana 5 slide. Dah ada 5 slide. Faham tak? Walilhiwar? Hiwar di makna wahid faqad wakil min TTL 4. Okay, submit qaimatul asma' lilhiwar baina talibaini. Faham tu? Oh, wakil. Nafarun wahid juga. Wahid faqad. Laisa likullil syakhsun. Ustazah, this is my panel lah. Satu sahaja. Okay. Taib. Syukran tu lah. Okay, afwan, jazakallah, barakallahu fiks. Okay, tolong ya, TTL 4, tak hantar lagi ni. Okay, soal akhir. Okay, alhamdulillah. So, insyaAllah lah, sanuqabilu fil ghadat, fil ghad. Okay, jazakumullah, khairal jazak, barakallahu fikum. InsyaAllah, sanuqabilu ghadat, okay. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'assalamah. Syukran Sazal. Syukran Sazal. Apuan.